Pernyataan Datuk Seri Anwar Ibrahim berkaitan dengan memberi kuasa kepada PBT kan bagi mengambil tindakan ke atas mana-mana institusi agama yang dibina secara menyalahi undang-undang. Sebenarnya kuasa itu telah wujud sekian lama eh, namun tidak diambil peduli dan ada laporan daripada rakyat yang diabaikan begitu sahaja. Sehingga ada di antara mereka yang terpaksa menunggu proses ataupun biokrasi yang terlampau lama kan, di mana tanah mereka ataupun tanah kerajaan kan, dicerobohi kan, atas alasan agama dan sebagainya. Jadi pada pandangan saya kenyataan Datuk Seri Anwar Ibrahim itu adalah U-turn sebenarnya daripada apa yang dia telah keluarkan sebelum ini dan di mana itulah tujuan asal ataupun matlamat asal uh, apa satu himpunan yang yang dibuat oleh 140 NGO ini iaitu gerakan anti rumah anutan haram ini adalah untuk menyampaikan penerangan dan juga untuk menyampaikan kaedah-kaedah uh, kepada rakyat bagaimana kan uh, untuk mereka menangani uh, masalah ini ataupun isu ini sekiranya berlaku kepada diri mereka Namun pada waktu itu, Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri mengeluarkan kenyataan supaya mereka-mereka ini ditangkap dan dihumbat. Termasuklah dari saya sendiri dan juga saudara en, Cikgu Isyamuddin daripada UMAH dan juga adalah orang-orang yang dikatakan disuruh ditangkap dan dihumbat. Dan apabila um, beliau melakukan tangkapan, pihak PDRM melakukan tangkapan terhadap 20 orang itu 16 orang uh, lelaki dan juga empat orang wanita termasuk kanak-kanak berusia 6 tahun dan perkara ini mendapat kritikan yang sangat hebat daripada masyarakat dan rakyat mengkritik dan malah di portal-portal kan, berita kenyataan rasmi daripada kerajaan juga dihentam kan, memberikan reaksi rakyat memberikan reaksi negatif kepada kerajaan hari ini maka Perdana Menteri tidak ada jalan lain kan dia terpaksalah mengeluarkan kenyataan termasuklah menteri pengkomeng kementerian perumahan dan kerajaan tempatan juga terpaksalah kan untuk mengambil hati kan kebanyakan rakyat yang merasa marah dengan tindakan yang dibuat oleh kerajaan baru-baru ini jadi dia terpaksa U-turn semula itu adalah pandangan saya berkaitan dengan kenyataan yang dikeluarkan dan oleh apa nama Datuk Sri Anwar Ibrahim. Dan yang keduanya, kat sini saya nak tegaskan kerajaan hari ini tengah claim kredit usaha yang dibuat oleh 140 NGO yang terlibat. Yang mana kes ini telah wujud daripada sejarah bermula daripada tahun 1906 kan apabila British dan berada di tanah Melayu pada ketika itu di mana berlakunya institusi agama yang diwujudkan sesuka hati sehingga British terpaksa menubuhkan uh, satu organisasi ataupun lembaga pengurusan uh, kuil uh, di Pulau Pinang. Jadi telah wujud daripada tahun 1906 dan sehingga ke hari ini tidak pernah selesai masalah tersebut. Inilah yang menyebabkan rakan-rakan, teman-teman daripada NGO ataupun individu Ya, mereka bangkit untuk menyatakan kepada rakyat bahawa enough is enough dan enough. cukuplah hentikan perkara ini, hormatilah undang-undang dalam negara kita sebagaimana yang tertakluk dalam perkara sebelas eh, perlembagaan Persekutuan menyebut bahawa eh, ini perkara sebelas ini sering disebut sebagai the freedom of religious tetapi jarang orang memahaminya dengan sebaik mungkin yang mana dalam itu menyebut bahawa setiap warga negara berhak menganuti agamanya sendiri dan yang kedua disebut bahawa setiap agama berhak untuk apa nama ni memiliki institusi kan bagi tujuan agamanya sendiri. Dan yang orang selalu tak pandang adalah kan setiap agama ini berhak untuk setiap agama ini berhak untuk mengurus apa nama memperoleh harta kan dan menguruskan memurus, memurus, institusi keagamaan itu mengikut undang-undang. Jadi inilah yang kita cuba bawa kepada rakyat. Kita bagi tahu bahawa kan tak kisah you nak buat apa-apa kan sebab ini dibenarkan oleh perlembagaan tetapi mestilah harta tersebut dimiliki oleh agama itu. Dan yang keduanya adalah dia mestilah mengurus, takbirkan institusi agama itu mengikut undang-undang. Kan janganlah kita menggunakan agama kan bagi tujuan kepentingan diri sendiri dan ada kalau kita tengok dalam uh, berita hari ini kan bukan sahaja uh, kalau kita tengok ada yang ditangkap kan kerana menggunakan duit institusi agama kan, jutaan ringgit yang didakwa And itu jugalah dengan uh, apa rumah anutan kan, yang menghimpun duit daripada penganutnya untuk kepentingan individu-individu yang tertentu dan yang ketiganya kita kena fahamlah eh? Aa, berkaitan dengan aa, dikatakan bahawa ada tanah-tanah yang diberikan oleh British apabila mereka datang bekerja kan, pada ketika itu mereka datang bekerja kemudiannya tanah-tanah ini diberikan oleh British sebagai penempatan mereka dan apabila dibinanya rumah hanutan secara khususnya adalah kuil pada ketika itu maka dia menjadi hak milik mereka jadi saya bagi analogi dekat sini. Kan? Satu analogi contohnya. Di sebelah kita ni ada satu tanah yang lapang. Contohnya akan dibina satu bangunan. Kan? Sudah tentulah dibawanya pekerja-pekerja asing untuk bekerja di tapak binaan itu. Kan? Kebanyakan pekerja asing ini adalah warga Indonesia. Mereka ini khususnya adalah beragama Islam. Jadi mereka membina surau kan? di tempat binaan itu. Jadi selepas binaan itu selesai, dinaikkan bangunan, adakah bila mereka balik ke Indonesia, adakah umat Islam di Malaysia boleh menuntut surau yang dibina secara sementara itu sebagai hak? Jawapannya tidak. Kerana apa? Kerana tanah itu tidak pernah diberikan ataupun dipindah milik kepada institusi agama tersebut. Begitu jugalah apabila British membawa masuk sekumpulan kaum-kaum India pada ketika itu yang bekerja di estate kemudiannya mereka memberi penempatan tetapi tanah tersebut atas nama syarikat British. Mereka memberi penempatan untuk tinggal dan kemudiannya dibina kuil sementara di situ. Tetapi tidak pernah diberi pemilikan tanah kepada institusi agama tersebut. Maka tidak bolehlah dituntut sebagai hak. Ha, jadi ini yang kita perlu faham dan yang kita perlu sedar. Keadaan ini tidak boleh berlaku sebab ini adalah penyalahgunaan kuasa, penindasan kepada rakyat, perampasan harta-harta individu dan juga harta kerajaan yang dimiliki oleh setiap warga negara Malaysia. Okey, soalan. Um, uh, bagaimana pandangan saudara Syafiq berkenaan dengan naratif yang dimainkan oleh sesetengah pihak bahawa himpunan malam tadi hari malam itu merupakan himpunan yang akan menggugat kestabilan dan juga ketenteraman awam himpunan yang akan menggugat kestabilan dan ketenteraman awam. Himpunan tersebut pun tidak berlaku. Bagaimana and pihak penguasa boleh melangkaui masa depan, dia boleh ramal masa depan yang bagi tahu kata boleh menggugat keharmonian. Saya ditangkap di luar daripada tempat perhimpunan. Saudara cikgu Isyam pun dia ditangkap sebelum sempatnya ceramah ataupun himpunan itu berlaku. Bagaimana boleh dikatakan himpunan ini menggugat keharmonian? Dan saya nak bagi tahu, dekat situ juga ada kepelbagaian kaum. Ada orang Cina, ada orang India yang hadir bersama-sama untuk mendengar penjelasan yang diberikan oleh wakil berkuam kita berkaitan dengan kedudukan perlembagaan dan juga kedaulatan undang-undang. Bagaimana penerangan berkaitan dengan keluhuran perlembagaan dan kedaulatan undang-undang ni boleh disifatkan sebagai boleh memecahkan keharmonian masyarakat di Malaysia. Tetapi kalau rakyat tanya saya apa yang menyebabkan kepada pecah keharmonian pada malam itu adalah apabila Perdana Menteri mengumumkan bahawa saya nak tangkap dan humban. Humban ke mana dia tak bagi tahulah tapi nak humban. Dan saya hadir sebagai peserta. Dan bila diarahkan oleh pihak PDRM untuk saya beredar, saya beredar. Kemudiannya kena tangkap. Sampai hari ini pun saya tak tahu Apakah kesalahan yang saya lakukan? Ha, jadi ini adalah propaganda, manipulasi, intimidasi undang-undang yang dilakukan oleh kerajaan hari ini terhadap rakyat yang ingin menegakkan kebenaran. Dan yang keduanya, saudara yang bertanya tadi saya nak bagi tahu dalam negara kita ada sekumpulan orang-orang politik yang sebenarnya mereka ini yang sengaja bermain isu 3R untuk kononnya menarik undi kaum india ha? ha jadi ini yang mereka gunakanlah alasan tersebut jadi semua parti-parti hari ini dan parti india ni berpecah banyak ada MIC, uh, apa MIC ada MIPP ada DHPP, ada Urumai dan sebagainya masing-masing nak berebut kan undi orang india maka masing-masinglah kan kononnya nak jadi uh, orang yang terpaling membela sedangkan tidak ada kaitan perhimpunan tersebut dengan mana-mana kaum tetapi melibatkan semua masyarakat Malaysia yang ditindas dan harta mereka dirampas oleh pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab. Kita pun tahu bahawa antara sebab kita ditangkap malam itu adalah bukan sahaja disebabkan oleh uh, pihak kerajaan yang kata nak tangkap dan humban kita. Ada juga komponen dalam Perikatan Nasional yang membuat laporan polis terhadap kita. Kan, yang cuba nak menghalang himpunan ini itu ada satu adalah mesej daripada sudut himpunan yang kedua, kita nak bagi tahu dia orang ni satu benda. Kan, eh, janganlah kamu ini kan eh, terlampau nak berpolitik perkauman, konon-kononnya untuk mendapatkan undi orang Melayu dengan cara kaedah kamu manipulasi kan eh, fakta yang sebenar. Kan eh, kamu yang menimbulkan seolah-olah berlakunya penentangan terhadap kuil, berlakunya penentangan terhadap kaum India. Siapa yang buat perhimpunan bertajuk anti kepada kuil dan anti kaum India ni? ini masalah puak-puak yang duduk ah ni saya bagi tahu yang duduk dalam perikatan nasional ini kan tetapi mereka ini sebenarnya nak mendapatkan sokongan sesuatu masyarakat ataupun rakyat ini adalah dengan berkhidmat kepada rakyat bukan menunggang isu. Kan kena berkhidmatlah kena turun cari masalah kaum India. Kan kesusahan kan daripada sudut pendidikan, kesusahan daripada sudut apa nama ni, ekonomi daripada sudut uh, bread and butter, infrastruktur dan sebagainya tapi kalau kita tengok, kita tengok daripada segi isu-isu dan berkaitan dengan isu semasa kan? ada tak mereka ini menyentuh? Kan? kalau kita tengok dekat Selangor ni ada banjir bukan orang Melayu je banjir oh India kena banjir tak? kena juga, semua kena banjir tapi ada tak mereka ini keluar? tak keluar, jadi dia tunggang atas sentimen That's the problem. Ni masalah mereka-mereka ini. Termasuklah Sanjeevan. Kan? Termasuklah apa apa bersekutu dalam bersatu. Kan? MIPP pun Ethan. Ni saya sebut sendiri nama dia orang ni. Jadi saya nak bagi nasihat. Termasuklah dulu pun gerakan macam ni. Tapi saya dengar gerakan diam sikit. Saya bagi tahu kat dia orang. Kalau dia main macam ni. Dia jangan cakap dia hilang undi India. Undi Melayu pun dia hilang. Sebab saya nak bagi tahu Orang India yang ada dekat dalam negara kita sekarang ni. Bukan macam zaman 80-an. Dia orang ni pun ada pendidikan tinggi. Masuk universiti belajar dia pun tahu kau ni wayang ke tak wayang. Dia tengok dia pun tahu lah ini pemimpin politik ni wayang yang lebih. Aku susah pun tak pernah ambil tahu. Jadi saya nasihatkan kepada MIPP, ha, eh, saudara Puniten, eh, saya Buskutu, Sanjiban, DHPP siapa nama? Uh, DHPPKL, KL, uh, Subash. Ha, Subash kan kepada mana-mana lagi lah pemimpin India yang lain kan kalau kamu mengatakan bahawa ini boleh hilang undi India sebenarnya orang India pun tak undi kamu dengan sikap begini kan lebih baik kamu fokus undi bukan dengan mencetuskan perkara yang tidak sewajarnya dan saya takut nanti kamu bertanding orang Melayu pula tak undi kamu kan jadi kita boleh kata berhati-hati cakap takut kami pula tak undi kamu dan kalau, kalau kamu rasa nak duduk dengan kita, kan, kalau kamu rasa nak dapatkan bantuan kita untuk menjadi wakil rakyat, kamu kena fikir soal sensi soal sensitiviti kita bukan kita hanya sekadar memikir soal kamu itu mesej saya kepada empat-empat orang ni